Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fatih alaina. Nasta alaina. Natakawasyu alaina. Nisazaidu rahmatika ya arhaman rahimi. Rabbil fa' sadri wa yassir li amri. Wahlu uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Amin. Oke, okay, lepas baca doa kita nak nyanyi. Lepas baca doa kita dulu nak nyanyi. If you want to ask something, you gonna raise your hand and then kita nampak kita panggil nama. Aku mau buka mic, okay? Okay, kita buka muka surat 55 dulu. Turn to page 55. Okay, this is our new topic about food. Food please. Maksudnya nak makan. Macam itulah. Food please. Okay, bagi makanan. Okay. Now we're gonna sing the song first. I'm hungry, what can we make? There's some flour in the cupboard, there's some chocolate and some sugar. Let's make some biscuits. Let's make some biscuits. Let's make some biscuits now. There's some lettuce on the table. There are some tomatoes and some onions. Let's make some salad. Let's make some salad. Let's make some salad now. You can refer to page 122. Okay, our vocabulary for today's lesson is food and drinks. Okay, ada food, makanan, and ada drinks. Drinks ni minuman. Jadi kita sebut dulu semua vocabulary yang baru ni, new vocabularies. Dia sebut, kita ikut. Okay. Bila dengar dia sebut, then you repeat. Okay, stand by. Onions. Lettuce. Chocolate. Biscuits. Sugar. Okay, ni teacher nak seorang sebut tepung ni, tepung gandum ni kita sebut macam mana? Siapa nak jawab, angkat tangan. Raise your hand. Anybody? I can see Aisyah is turn on her mic. Aisyah, can you say this word? Tepung gandum tu. Flour. Flour? Flour ke flour? Flour. Flour. Okay, flour tu sebenarnya lantai. Jadi sebutan dia bukan flour, sayang. Ya, jangan sebut flour eh. Flour tu lantai kan, kita belajar sebelum ni. Flour tu lantai kan? Okay. Flour ni. Tak apa. F-L-O-O-R, flour. Yang ni F-L-O-U-R, flour. Flour. Flour ialah tepung gandum. Kalau flower bunga kan? Yang ni flower. Bunyi sikit je. Flower. Bunyi juga tu, tapi sikit. Flower. Okay. Okay, teacher nak yang ni, teacher nak seorang sebut. Yang bawah ni, telur dadar ni kita sebut apa? Nazran angkat tangan tadi. Omelette. Okay, good try. Omelette. Yes, semua sebut ya. So, yang lain semua sebut kat belakang. Tak payah buka mic. Omelette. Okay, and then we can see that the next one is peas. Peas ni kacang hijau ya. Okay, peas kacang hijau. Pancake. Biasa awak makan pancake ni atau dah tengok kan. Lemping ya, pancake. Pineapple. Pineapple ni nanas. Peppers. Peppers ni ialah lada banggala. Lada banggala tu yang biasa kita bubur dalam spaghetti ke,
sayur-sayuran ke kan. Lada ni ya besar. Dia tak pedas. Dia tak pedas, dia manis. Okey. Kita ada. Coconut. What is coconut? Kelapa. Kelapa eh? Yogurt. Yogurt and jam. Jangan sebut jam. Jam. Cheeseburger. Soup. Soup. Ini crab. Crab ni makanan dekat negara luar, negara asing. Nanti kita akan belajar tajuk yang seterusnya. Crab. Semua makanan-makanan yang street food kita akan belajar next lesson. And then noodles. What is noodles? Maggi. Tak kisahlah mi tu goreng ke, mi rebus ke. Semua mi lah noodles ni. Okay? Maggi pun kira instant noodle. Maggi tu je nama dia saja. Tapi Maggi tu kan yang kita makan tu, yang kita masak 2 minit masak tu, dia panggil instant noodle. Noodle juga. Tapi mi segera. Mi segera? Mi segera. Tak elok sangat makan Maggi banyak-banyak eh. Okay. Pizza. Pizza. Water. Apa? Yang ni siapa nak sebut? Yes, Amni nak cuba ke? Amni angkat tangan. Yes, Amni. Lemonade. Yes, lemonade. Lemonade ni juice. Juice lemon ni lah. Okay, juice lemon. Watermelon. D-E-S-S-E-R-T. What is that? Tengok, kita makan selalu ni. Dia pemanis mulut. Kalau dalam bahasa Melayu, dia pemanis mulut. Dessert. Yes, dessert. Okay, dessert. Jangan sebut dessert. Kalau dessert tu padang pasir. Okay, popcorn. Good, Aidin. Popcorn. Okay, popcorn ni ialah bertih jagung. Okay, kita tutup yang ni dulu. Semua boleh buka mic. You can turn on your mic now. Masud. Teacher nak dengar suara. I want to hear your voice. Ayam. Okay, Liana. Okay. Can we sing this together? Dengar sama-sama. Oh, ya. Okay. Ready ya? Ready. One, two, three. I'm hungry. What can we miss? There's some flowers in the cupboard. There's some chocolate and some sugar. Let's make some biscuits. Let's make some biscuits. Let's make some biscuits now. Tak tengok suara ni. Anybody? There's some lettuce on the table. There are some tomatoes and some onions. Let's make some salad. Let's make some salad. Let's make some salad now. Okay. Ready, Kasih? Okay. Kasih dah buka mic kan? Dah. Okay. Start. I'm hungry. What can we make? Okay, maksud dia apa? Saya lapar. Saya lapar. Yang kami nak buat? Apa boleh kita buat untuk makan, okay? Good, kasih. Well done. Okay, tepuk tangan sikit. Okay, and then, siapa tadi angkat tangan tadi? Aisyah dulu angkat tangan. Teacher nampak. Okay, Aisyah next. There's some flour in the cupboard. There's some chocolate and some sugar. Okay, thank you. Okay, cupboard tadi tu salah. Cupboard. There's some flour in the cupboard. Maksudnya apa? Ada tepung kat dalam almari. Cupboard almari. And then ada apa lagi?
ada coklat dan gula. Ah, gula, sugar. Very good. Well done. Okay, next. Siapa nak angkat tangan? Amni. Okay, Amni. Let's make biscuit. Biskut. Biscuits, eh? Bukan biskut. Biscuits. Let's make some biscuits now. Okay, good lah. Good. Let's make some biscuits. Maknanya kita nak buat apa? Jom kita buat biskut. Biskut tu, jomlah kita buat sekarang. Now, okay? Okay, good. Good, Ami. Next. Read the next lyric. There's Sophie. Mana? Ni yang teacher tunjuk ni nampak tak? There's some. Nampak tak teacher punya arrow ada kat sini? Ha, ada punya. There's some letters. There's some letters on the table. Okay, lagi? There's some tomato. Tomatoes. And some onions. Okay, teacher betulkan sini. Yeah, Sophie, good try. Okay, there's some letters, betul. On the table. Lepas tu, there are some tomatoes. There are some tomatoes. And some, bukan onions eh. Onions. Jadi atas meja tu ada apa? Ada letters. Okay. Tomatoes. Onions. And some carrots. Okay. Tapi tak sebutlah carrots kan? Okay. Siapa nak cuba lagi? Last one. Azim. Yes. Azim. Let's make some salad. Let's make some salad now. Good. Let's make some salad. Let's make some salad now. Jom kita buat salad. Tadi ajak buat biskut. Jadi dua lah menu dia. Biskut and salad. Okay, ada yang tanya apa dia? Lettuce. What is lettuce? Kita buat salad dengan lettuce. Kita buat sandwich pun dalam sandwich pun kita buat lettuce. Yang macam salad tu. Dia bukan bukan kobis. Kobis lain, cabbage. Lettuce ni macam sayur yang kita buat salad tu. Pernah tengok tak sayur salad tu? Pernah. Yang macam tu macam bunga-bunga tu kan? Macam bunga hijau tu, hijau muda tu. Yang tu lah lettuce. Okay? Okay, now next. These are things in the fridge. Okay, there is some milk in the fridge. There is. Tengok, ada susu. And then there are some eggs in the fridge. Tengok betul-betul ni. There is some orange juice in the fridge. Okay. Ada beberapa barang. Tengok penggunaan ayat dia. There is, there are. Lain-lain tu. Lain-lain. Hari ni kita nak belajar pasal there is, there are. Sebab ada yang kita guna there is, ada yang kita guna there are. Kenapa macam tu? Yang ni kita panggil countable nouns dan uncountable nouns. Yang ni kita nak sebut ni, kita nak belajar ya. Okay, sekarang ni refer to your workbook page 44. Yang kita nak belajar pasal yang baru ni. Yang ni countable noun and uncountable noun. Yang ni omelette. Pernah makan omelette? Telur dada. Mama ke ibu ke umi awak telur dada nak makan dengan nasi. Lawan dengan tom yam ke awak. Sedap lah. Tapi yang ni omelette ni dibuat untuk breakfast. Omelette ni ada yang letak cheese. Apa peppers ada. Ada yang tak sayur-sayur, ada yang letak onions kan. Ada orang tak suka letak onions, dia letak benda lain. Jadi jom kita tengok apa dia countable nouns, ada apa dia uncountable nouns. Okey, awak rasa omelette ni countable ke uncountable? Maksud countable ni boleh kira. Uncountable tak boleh kira. You cannot count.
Omelet ni boleh kira tak? Omelet ni, can we count the omelet? Boleh tak kita kira omelet? Tak tahu. Boleh lah. Satu omelet kan? Satu omelet. Boleh kira kan? Boleh, boleh. Tak? Okay. Countable maknanya. Bila countable, ya. Yeah. Kita tahu lah. Kalau satu, kita kena guna there is. There is an omelet. Yang ni countable juga, tapi satu kita guna there is. Contoh yang seterusnya. Okay. Peas. Peas. Okay. Peas ni countable ke uncountable? Okay, teacher nak. Azimah? Countable. Countable. Boleh kira eh? Okay. Countable. Dia boleh kira. Tapi dia banyak. Ada countable. Ada uncountable barang. Tapi sekarang ni kita nak kategorikan yang countable, yang boleh kira. Okay. Azim rasa there is some peace ke? There are some peace. There is, there are. There are. Yes, very good. There are. Sebab lebih dari satu. Lebih dari satu kan? Ni pancake boleh kira lah kan? There is some pancake. Okay? There are some pancake kalau banyak eh. Kalau satu, there is some pancake. Ingat tak sugar flower? Sugar flower tu kan kita tak boleh kira. Kita kira. Sugar boleh kira satu-satu? Tak boleh kan? So kita sebut there is juga. Kalau tak boleh kira, kita sebut there is. Kalau boleh kira, tapi satu je barang tu. There is juga. There is ni guna untuk satu barang ataupun benda tu tak boleh kira. Tak boleh kira langsung. Ha, contohnya tepung, gula, ha, apa rambut. Ha, rambut banyak kan. Ha, teacher bagi pineapple. Pineapple, okay. Pineapple ni countable. Tapi kita nak bagi dia there is ke? Nak sebut dia there is some pineapple ke? There are some pineapple. There are. Yes, there are. Sebab dia lebih. Dia lebih dari satu kan? More than one. Yes, it's countable, but we use there are because it's more than one object. Okay, lebih, there are. It's countable. Kalau uncountable, like sugar, flour, tepung, gula, semua tu tak boleh kira. There is juga. There is. Okay? Okay, tu beza dia. Kalau satu, there is. Kalau tak boleh kira pun, there is. Yang ni apa? What is this? Pepper. Pepper. We have three pepper here. Okay? There are three peppers. So, there are. Bukan there is. Okay, next teacher nak seorang lagi cuba. Coconut. Okay, siapa nak cuba? Is it countable or uncountable? Saya tahu itu. Sharifah boleh cuba, Sharifah. Coconut. Yes, coconut. Is it countable or uncountable? Boleh kira ke tak boleh kira? Aidin ke jawab ni? Ingat Sharifah tadi. Ya, countable. Boleh kira eh. Countable boleh kira. Tapi guna there is ke there are? Adam nak. Adam. There are some coconuts. Sebab ada lebih dari satu. We have more than one coconut. Dan dia countable. Boleh kira. Tapi banyak. Bila banyak, kita sebut there are some coconuts. Good. Okay, dah faham lah tu. Okay, page 44. Page 44. Page 44 kat atas tu. Dekat atas tu kan, dia ada crossword puzzle. Okay, look and write. Yang tu awak pastikan awak buat capital letter. You do it in capital letter. Maksudnya buat dalam huruf besar. Okay, buat dalam huruf. Sekejap eh. 44. Page 44 and 45. We're going to do this activity. Ha, dah nampak dah apa yang awak nak buat kat bawah tu. Ha, yang crossword puzzle tu nanti awak buat yang senang je kan. Ha, yang tu awak buat sendiri. Ha, sebab dia senang je.
Cuma awak kena ingatlah ejaan tu. You have to remember the spelling. Ingat ejaan. Nanti kalau salah ejaan, salahlah. Okay? Awak boleh refer balik ejaan tu dekat textbook page 122. And then yang bawah ni, we have two examples already. Kita dah ada dua contoh ayat. Okay, there are some bananas. Dia buat tadi, there are. Perasan tak there are tu dengan there is? Dia lain kan ayat tu. Okay, you make sure don't, please do it correctly. Contoh, kita buat bananas, there are some bananas. Kalau chocolate, there's some chocolate. Kenapa pula chocolate ni there is ataupun there's? There is tu sama lah dengan there's, okay? Kenapa there's some chocolate? Sebab chocolate tu ada satu bar kan? One bar. Satu bar tu, satu kan? Satu. Bila satu, there is chocolate. Number three ni kita ambil milk. Ambil apa? Milk. Okay, milk ni ada yang belum potong ni kan? Okay, milk, kita cuba tengok gambar dia. Okay, the milk is in the box. Okay, there is one. Nampak tak kat situ? Dekat peti ais tu. Nampak. So ada satu, satu kotak susu kan? So kita nak guna there is ke there are? There is some milk. Ataupun kita bagi singkatan there is tu jadi there's. Okay, ada apostrophe S kat atas. Perasan tak ada apostrophe S ni? Perasan tak? Ada koma kat atas satu S. There's ataupun there is sama maksud dia. Okay, ready for number four. Kita bagi number three and number four je. Nanti aku buat sendiri tau. Okay, number four kita buat oranges. Oranges. Okay, kita buat oranges dululah. Oranges. Sebab apa? Sebab teacher tak out of confuse. Satu ada oranges. Satu lagi ada orange juice. Perasan tak? Satu ada oranges. Satu lagi tu orange juice. So awak jangan confuse kat situ. Oranges. What is oranges? Buah limau. Okay. Orange tu, orange yang kita makan tu, buah tu yang kita potong-potong makan. Oranges. Tapi bila dia lebih dari satu, more than one, okay, more than one, lebih dari satu biji, kita sebut dia plural kan. Lebih dari satu, kita nak sebut nak guna there are ke there is? There are. Yes, very good. So number four, buat oranges dulu. There are some oranges. Tulis kat number four tu sayang. There are some oranges. Cik tunjuk yang ni senang. Saya sudah siap. Okay, kita nak buat orange juice pula. Orange juice. Tahu tak orange juice tu apa? What is orange juice? Juice orange. Juice limau tu, juice orange, okay? Awak tulis yang orange juice tadi, dia tak sama dengan oranges. Oranges tu buah. Kalau orange juice tu, air. So air kita nampak dalam gambar tu, kita nampak ada satu kotak air orange ataupun juice orange. Betul tak? Betul tak anak-anak? Is it correct? Yes. Dia sebut there ke there are? Kalau orange juice. Kita nak buat there is ke there are? Kalau orange juice. Okay, there is. Is ataupun? There. Good. Okay, there is ataupun there. Orange juice. Juice. Orange kan? Tadi oranges. Kalau oranges, there are. Sebab buah dia banyak. Yang ni pun sama dengan there is. Ingat, mesti ada stop dekat belakang. Kalau dah faham ni, kita nak tengok muka surat sebelah. Okay, the next page is page 45. Okay, yang tu senang je. Senang je kan? Nampak tak buku teks awak, buku workbook awak tu? Awak nampak kan? Nampak.
Okay, ada kat situ ada gambar omelette and cake is pineapple, apa dia panggil? Peppers and then coconut. Yang tu awak kena eja-eja, okay? Just spell the correct apa words. Sebab kat sebelah dia, okay, dekat belah dia tu ejaan dia jumble up. It's jumble up words, okay? Awak kena susun dia balik. Susun dia biar betul. Kat bawah dia pula, look and write. Okay. Yes. Answer the question. Okay, number two. Okay, is there any cheese in Anna's omelette? Yang ni kena tengok video. Video dia. Jom kita tengok video kejap. Dia tanya, is there any cheese in the Anna's omelette? Yang ni dia tanya pasal omelette Anna. Okay. Jom kita tengok video kejap. Tengok, tengok kat sini. Ready? Yes. Sama lah, Bates Omelette, Anna's Omelette semua tu kita nak jawab, kena tengok video, okay? Okay, you're gonna turn your textbook page 56. Buka muka surat 56 dulu, 56. Buka sekarang dalam textbook, okay? Okay, sambil-sambil tengok and then tengok video ni. Ni story time, okay? Cerita mengenai Anna and Gray are making omelettes. I love my omelette. There's some cheese in my omelette. Is there any cheese in your omelette, Greg? No, there isn't. There are some peppers in my omelette too. Are there any peppers in your omelette, Greg? No, there aren't. There isn't any cheese and there aren't any peppers in my omelette. But there are some peas, onions, and pineapple. Yuck. And for dessert, coconut pancakes. Yummy. Dalam buku teks tu, dia cerita mengenai omelette untuk yang Anna dan Gray. Okay. Anna punya ada lain lah. Tak sama dengan Gray. So, awak kena ingat, kena pastikan yang Anna punya ada apa. There's some cheese. Okay. There's some cheese in my omelette, kata. Betul tak? Anna cakap dalam omelette saya ada cheese. Lepas tu ada apa lagi? Ada apa lagi dalam omelette dia? Okay, there's some cheese in my omelette and then there are some pepper. Ada pepper, ada cheese dalam Anna's omelette. And then dalam Anna's omelette tu ada lagi, ada apa ya? There are some peppers in my omelette, Anna cakap. Okay. Are there peppers in your omelette, Gray? No. Dalam omelette Gray tak ada peppers. And then tak ada cheese. Okay. There isn't any cheese and there aren't any peppers in my omelette. But there are some peas, onions and pineapple. So dalam grape punya omelette ada peas, ada kacang hijau, onions and pineapple, ada nenas. And then his father are making pancakes, okay, coconut pancakes. So awak guna yang tu untuk jawab latihan awak tadi dalam muka surat yang workbook tu muka surat 45. Okay, 45 and then 45 ya. Yang tu. Lepas tu dah siap jawab yang ni. Buat yang muka surat 57. Okey, 57 ni dia punya arahan ni dalam video tau. Dalam ini buku teks tau. Ini buku teks. Dalam buku teks tu dia kena listen. You have to listen to the audio. I'm ready, teacher. Okay, yang atas sekali tu dia ada dialog. Is there any cheese? Is there any cheese? Ada tak yang warna kuning tu? Nampak yang warna kuning kat atas tu Aidin? Dalam buku Aidin tu kat atas ni ada dialog sikit kan? Dia suruh baca tu Ami. Jangan tengok saja. Okay? Okay. There is some cheese. Cheese. Is there any cheese? Ada keju ke? Lepas tu jawapan dia sama ada
Ada dua jawapan. Yang mana yes, satu? There is. Ataupun? No, there isn't. Ah, kalau ada, yes, there is. Sebab soalan dia is there. Is there. Pasal tak? Kat atas dia, lepas is. So jawapan dia kena ada is juga. Lepas tu kat, kat soalan dia ada there. Dekat jawapan dia pun ada there. Ah, itu pasangan dia. Pasangan dia. Perasan tak? Jangan sebut is there any cheese? Yes, there are. Tak boleh lah. Are there any peppers? Okay, yes, dia. There are. Ataupun? No, there aren't. Ah, perasan tak? Tadi is. Soalan tadi sebenarnya is. Sekarang soalannya start dengan are. Haa, Darwishi. Tadi is, jawapan dia kena ada is. Sekarang soalan dia are, jawapan dia kena ada are. Kalau yes, yes they are. Kalau no, no they aren't. Okay? Haa, yang tu penting tu. Soalan dia kena ada pasangan dia. Haa, jawapan dia kena ada are juga. Remember, is. Is for singular nouns. Haa, singular. And use is in the questions. We must also use is. Or isn't in the answers. Okay, next are. Reminder. Same goes with are. Are dengan are. Refer to the activity one again. The textbook, page 56. Okay, untuk aktiviti tu, what do the children have in their omelets? Okay, tadi kita dah tengok dialog antara Dre, Grey cerita Grey dengan Anna tadi. Dalam omelet Anna ada apa, dalam omelet Grey ada apa. So, awak kena dengar audio ni. Tengok apa. A untuk Anna, G untuk Grey. Semua pencil? Ready? Yeah. Ada pencil? Pineapple. Okay, siapa tahu pineapple tu ada dalam omelet siapa? Grey. Good. So nak tulis apa? A ke G? No. G lah, kan G. Asyik. So bawah pineapple tu kena tulis G. Big G. Huruf G yang besar. Okay, tengok betul tak? Good. Okay, cheese. Cheese. Who's on it? Cheese. Anna. Great or Anna? Anna. Siapa cakap Anna? Angkat tangan. Push the button. Kalau siapa rasa Anna punya, angkat tangan. Tengok. Kita check. Betul tak Anna punya? Oh, great. Wah, Anna. Good. Okay. Peace. Let's have peace. Great. Okay. And then onions. Onions. Siapa tahu onions mungkin ada onions. Great or Anna? Great. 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 Kasih jawab great. Siapa je angkat tangan? Okay, Muhaimin angkat. Okay, good Muhaimin. Jom tengok. Betul tak? Oh. Onions. Ah, yay! Peppers. Peppers? Yes. Anna. Jadi, G-A-G-G-A gaga. Okay, G-A-G-A jawapan dia. Okay, next, number three. Listen to three. Listen and pick. One. Is there any cheese in your sandwich? Of course. It's a cheese and tomato sandwich. Okay, number one tu, yes or no? Okay, Grey tanya Anna. Yes. Yes, kena jawab yes ke no? Dia jawab yes ke no tadi? Yes. Yes. So, awak tick. The answer is yes. Jangan jawab no. Just one answer, okay? Okay, yeah. The second one, ready? Are there any onions in the cupboard? Yes, there are. How many do you want? Two, please. Yes or no?
Yes. Tanda yes. Kalau siapa yang rasa salah, no. Tengok the answer. Check your answer. Yes. Siapa yang buat yes, betul lah. Three. Is there any pineapple in the pizza? No, I don't like pineapple. Yes or no? No. No. Pineapple in Anna's. Okay. No, no. Okay, good. No. Next. Four. Are there any peas in the fridge? No, there aren't. Okay, dia guna are. Sebab peas tu banyak. Are there any peas in the fridge? So Anna's answer is no. So awak tanda tik kat mana? Yes or no? No. Five. Are there any peppers in your salad? Yes, there are. Yes. I love peppers. Yes, the answer is yes. Okay, the last one is coconut. Six. Is there any coconut in the pancakes? No, there isn't. Oh, good. I don't like coconut. Okay, next, number four, activity four. Ready? Okay, activity four. Choose and tick what you want in your omelette. Then ask and answer. Are there any peppers in your omelette? Yes, there are. Okay. Yang ni, awak boleh tengok contoh yang ni. Contoh video ni, ikut dia pun boleh. Tapi kalau awak rasa awak nak buat untuk diri awak sendiri. Contoh, contohnya Dawishi. Nak omelet, ada apa dalam omelet dia? Yang video ni dia punya. Dia yang nak macam tu, kan? Kartun tu nak. Sekarang ni awak boleh anggapkan awak yang ada kat situ. Awak pegang kuali tu macam tu. Pen. Lepas tu awak. Are there any peppers in your omelet? Awak nak ada pepper tak dalam omelet awak? Mohon. Maksudnya, apa semua boleh datang? Kita tak payah tengok video ni. Kita tak payah tengok video ni sebab yang ni dia punya omelet. It's hers omelet. Now, imagine that the omelet is yours. Bayangkan omelet tu awak yang nak makan dan awak nak apa dalam tu. Okay, soalan pertama, are there any peppers? Okay, are there any peppers? Lepas tu kat situ ada cheese, ada tomatoes, onions, potatoes, chicken, peppers, milk. Tambahlah apa-apa saja yang dua tu. Awak nak letak dalam omelet awak, coklat ke? Ice cream ke? Aku suka awak. Okay, kalau ada, tanda tik. Kalau tak ada, tambah kat bawah. Okay, I can see that. Kasih is in. Aisyah is in. Dawishi is in. Muhaimin pun ada. Yana, Taufi. Taufi, Sharifah pun dah masuk. Okay, we have Kasih, Amin, Taufi, Muhaimin, Aisyah, Adam, Dawishi, Lian. Dayan. Lagi? Ada lagi? Ada lagi rasanya. Boleh teacher start sekarang? Yeah. Can we start now? 10 orang je tak apa ya. Okay. Boleh teacher start sekarang? Boleh. Okay. Okay, start ni. 2, 1. Oh, Amni laju. Syauki laju. Okay, Adam Dawishi is leading. There's something in the cupboard.
Ami leading. Ami potong Darwishi. Liana cepat, Liana cepat. Mohaimin. Sorry please. Sikit lagi, sikit lagi ni. Ada sah. Oh, ada. I don't want any. Nazran. Come on Nazran, come on. Cepat Nazran. Okay, Ami sikit lagi Ami. Dawishi sikit lagi tu. Okay, Syauki dah siap. Azim Farhan dah siap. Aisyah pun dah siap. Ayah siap, Kasih pun siap. Dah siap dah. Okay, jom kita tengok kawan-kawan yang tinggal. Ada beberapa orang lagi. Tunggu sekejap ya. Ada. Sikit lagi Muhaimin, Liana, Nazran. Cepat Nazran. Liana, tidur eh? Cepat Nazran, Liana. Belum, belum, belum. Dua orang ni sama-sama ni. Sama-sama laju ni. Ha, yang lain dah siap eh. Sekarang kita punya winner Amni lah. Amni and Shaufi. Shaufi. Amni, Shaufi and Sharifah. Liana, faster, Liana, faster. Alai. Yeah. Sabar je lah. Cepat Liana. Liana cepat. Kita ambil gambar. Ha, nanti kita ambil gambar eh. Kita ambil gambar semua. Nanti buka kamera. Ha, buka kamera. Turn on your camera. Okay, kita nampak highest scorer ni ialah Amni. Amni, wow. Tengok. Okay, Amni dapat 14,350 mata. Oh. And then Saufi, jangan cucuk suara dia. Okay, Saufi dapat 12,440 points. 12,440. Okay, Sharifah with her point 12,107. Tapi Sharifah punya jawapan dia 7, correct 7 in a row. Maksudnya tengok berapi, berapi. Nampak tak berapi? Nampak api? Berapi? Nampak api tu maksudnya dia jawab 7 straight betul. Kalau satu berapi ni maksudnya betul, salah, salah, betul. Oh ni dia senang seli yang. Ni Adam Darwishi dapat 11,720 point. Amara pun ada api juga. Adam ada satu api. Amara ada empat api ya. Four fire. Okay, empat yang betul. Straight. Okay, straight in a row. Dengan mata 11,140. Syauki 11,000 juga. Azim Syarhan 3 api. Tiga. So the winner is Darwishi. Tepuk tangan semua. Tepuk tangan Darwishi. And then Amni. Okay, congratulations all. Nanti kita nak sekarang kita nak buka kamera semua dan ambil gambar and then kita stoplah GM ni. Jom buka kamera kejap. Okay, jom kita ambil gambar. Okay, buat peace. Peace ke, buat macam ni ke, buat macam ni ke, ikut ke. Okay. Ready. Buat peace ke. Kita nak ambil gambar ni. 1, 2, 3. Okay, that's all for today's in class. Lepas ni buat yang muka surat tu sikit je sebab kita dah banyak dah. Sikit je kan? Lepas tu baru kita cuba bagi game Gamelet yang lumba basikal tu. Okay, main semua nanti eh. Dan don't forget.
to fill in your attendance. Jangan lupa kehadiran hari ini. Siapa yang belum isi? Okay? Okay tak? Okay? Okay. Are you okay? Okay? Okay. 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 Kalau okay, semua kita nak tutup lah kelas kita. Oh, okay, goodbye, care.